Bounce. Bounce. Crawl. Crawl. Draw. Draw. Paint. Paint. Shout. Shout. Build. Build. Lift. Lift. Slide. Slide. Point. Point. Skate. Skate. Row. Row. Hide. Hide. Skip. Skip. Dig. Dig. Wink. Wink. Whistle. Whistle. Kick. Kick. Stretch. Stretch. Yawn. Yawn. Pat. Pat. Blow. Blow. Shake. Shake. Cheer. Cheer. Climb. Climb. Zoom. Zoom.